Hey, what's up guys? So, hari ni kita nak buat biskut roti nestum. Jom kita start. Cara dia senang je. Ambilkan roti, sapukan butter depan belakang, lepas tu kita potong petak-petak macam ni. And dia bakar pada suhu 180 degree Celsius selama 5 minit. Lepas tu bila dah golden brown, buat keluar, kita flip upside down. Lepas tu bakar lagi 3 minit. And then dah siaplah kita punya roti ni. Baru roti belum lagi. Lepas tu kita salutkan dengan susu pekat ni. Salut je lebih-lebih sampai dia basah sikit. And then kita punya tamu dah sampai ni, iaitu Nestle Nestum Original. Yang ni kalau kita buka kan, dia punya bau wangi aroma delicious tu, dahsyat. Okay, sekarang kita salutkan roti dengan Nestum ni. Jadi senang lah, tambah Nestum tambah kebaikan multi biji ring. Yang ni bakal lagi 3 minit abang susu siap. Jadi senang kalau malam raya, tak payahlah stay up buat biskut lama-lama. Kita buat benda ni pun dah siap, maka sedia untuk dihidang di pagi raya. So everyone, selamat hari raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Jangan jemput makan. Hey, what's up guys? Hari ni kita nak buat biskut kismis cornflakes. Jom kita start. Okay, first kita perlukan setengah blok butter yang lembut, 2 per 3 cawan gula halus, 1 biji telur, 1 sudu kecil es vanila, and then garam sikit, kemudian setengah sudu kecil baking soda. Okay, kacau. Lepas tu masukkan 2 sudu tepung jagung, 2 cawan tepung gandum, kacau sekali lagi sampai sebati. And then memperkenalkan Nestle Good Cornflakes yang rangup dan lazat ini. Dia punya bunyi rangup tu sampai aku boleh kejut Hasmid bangun tidur. Dahsyat. Okey, kemudian kita hancurkan 2 cawan cornflakes yang dipenuhi dengan kebaikan B vitamin, kalsium dan juga iron ni. Gaulkan dengan kita punya adunan tepung tadi, buat bentuk bulat-bulat macam ni. Kemudian kita letakkan kismis ke atas, lepas tu letakkan cornflakes sikit lagi. And then bakar pada suhu 160 degree Celsius selama 25 hingga 30 minit. And then barulah ada mood nak raya bila ada biskut raya kat rumah. So everyone, selamat hari raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Hey, what's up guys? So, hari ni kita nak buat Cadbury Tart. Jom kita start. Okay, first kita perlukan 250 gram ataupun 1 blok butter yang salted ni, 2 cawan tepung gandum, 1/4 cawan tepung jagung dengan setengah cawan icing sugar. Lepas tu kita gaul sampai lebih sebati. And then kita perlukan acuan tart ni. Yang ni kat kedai ada jual. Okay, lepas tu kita pump keluar kita punya tart tu. And then kita perlukan Cadbury Dairy Milk Nibs. Okay, beza Cadbury Nibs dengan Cadbury Bar yang biasa tu, actually tak ada beza mana pun, dia sama je. Cuma Cadbury Nibs ni dia dah potong kecil-kecil macam ni. So korang senang boleh letak je dalam adunan tart tu, gulungkan cantik-cantik. Tak terlalu liu jap. Okay, lepas tu bolehlah buat. Yang ni aku buat banyak-banyak terus, senang sikit. Aku ingat aku ada masa nak buat satu-satu. Okay, lepas tu kita salutkan dengan kuning telur ke atas. So malam raya senang, boleh buat ramai-ramai nanti. So ini kita bakar pada suhu 170 degree Celsius selama lebih kurang 13 minit. And bila dah siap, sedia untuk dihidang. Okay, so everyone, selamat hari raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin.